membaca tentang senario politik terutamanya saya melihat tentang gaya Perdana Menteri kita Datuk Seri Anwar Ibrahim berpolitik dan saya baca daripada awal dia jadi Perdana Menteri hingga sekarang saya suka mengikutinya dan hari ini saya ingin mengatakan bahawa sebenarnya Datuk Seri Anwar Ibrahim hampir jatuh daripada kuasa sebagai Perdana Menteri Kenapa saya berkata demikian? Pertama sekali, dalam hidup Perdana Menteri kita ini, dia adalah salah seorang yang gairah untuk membina persepsi-persepsi. Sehingga persepsi yang paling tinggi untuk dicapai, iaitu dirinya dipandang sebagai pemimpin bertaraf dunia. Inilah maksima persepsi yang sedang dibina dan telah pun tercapai. Iaitu, dia cuba membawa Trump datang ke negara kita, menggambarkan bahawa dia mampu untuk menang dengan seorang pemimpin betar dunia iaitu Trump Presiden Amerika Syarikat. Bahkan dia mampu duduk dalam sebuah kereta The Beast kepunyaan Presiden Amerika Syarikat yang mana dikatakan dalam kereta itu dia sempat membisikkan kepada Trump supaya Trump terlibat dengan serius menghentikan pembunuhan ke atas rakyat Palestin dan membebaskan bumi Palestin. Saya mendengar ucapan itu dari pelidah beliau daripada rakaman-rakaman yang dia citeriti. Wallahu alam tidak tahu sejauh mana masyarakat percaya dengan kata-kata beliau bahawa dia mengambil peluang untuk membisikkan kepada Trump supaya Trump terlibat dengan serius untuk menghentikan pembunuhan rakyat bumi Baitul Maqdis. Namun kalau terlihat pada senario yang berlaku, ramai di luar sana susah untuk percaya dengan kata-kata lidah yang diungkapkan oleh Perdana Menteri kita sebab banyak perkara yang diungkapkan yang dia tentang tetapi dia jugalah yang melaksanakan apa yang dia tentang. Ini satu persoalan Bahkan kadang kala sebelum lagi beliau bercakap rakyat sudah tahu dah tentang kepercayaan yang perlu diberikan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim tentang ungkapan-ungkapan yang dikatakan. Persepsi sebagai pemimpin yang besar dunia ini telah pun berjaya dicapai oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tetapi kena ingat, pembinaan persepsi itu negara kita kemungkinan akan datang terheret dengan nilai hutang ringgit Malaysia 1 trilion. Ini beban yang akan ditanggung oleh negara kita. Baru-baru ini, Datuk Seri Anwar Ibrahim mengatakan tidak perjanjian perdagangan yang berlaku itu tidak akan membawa kerugian kepada negara kita bahkan keuntungan kedua-dua belah pihak kerana perjanjian itu adalah perjanjian timbal balas. Seperti ramai di luar sana saya membaca perjanjian itu bukan perjanjian timbal balas tetapi perjanjian itu perjanjian berat sebelah yang mana beratnya kita dan untungnya adalah Amerika Syarikat. Jadi saya minta lah Tuan Datuk Seri walaupun dah tercapai membina persepsi saya pemimpin betul dunia tapi jelaskan dengan berfakta nilai keberhutangan negara yang sampai tercicah RM1 trilion ini yang mana ia tidak menggadaikan kedaulatan negara. Tolong jelaskan. Berfakta. Jangan hanya jelaskan dengan lidah di depan media. Berapi-rapi. Tapi mana faktanya? Mana ungkapan-ungkapan yang ada strateginya boleh membina keyakinan rakyat? 1 trilion itu tidak menggadaikan kedaulatan negara kita. Ini yang dituntut oleh rakyat. Contoh yang saya nak persoalkan. Kita negara kita kaya dengan REE, nadir bumi. Saya pernah ungkapkan dulu. Sebulan sebelum Trump datang ke negara kita, saya dah angkat cerita nadir bumi ini. Nadir bumi negara kita ini 18 juta tan. Nilai nadir bumi negara kita ini ialah 800 bilion. Duduk ranking yang ketiga dunia yang memiliki nadir bumi yang banyak. Tapi apa berlaku hari ini? Dalam perjanjian perdagangan itu Amerika boleh mengambil nadir bumi negara kita tanpa batas kota sampai batas had bermakna nadir bumi yang tersimpan dalam perut negara kita ini yang jumlahnya ringgit mesyahlap 800 bilion ini bukan kita punya lagi dah. Dia telah pun dalam gendaman Amerika Syarikat dan gendaman Trump hanya berlaku dalam tempoh 2 hari saja. Perdana Menteri tolong jelaskan mengapa ini berlaku. Kalau rakyat di luar sana mengatakan inilah dia bukti bahawa kedaulatan negara kita telah pun diceroboh. Namun PM mengatakan tidak. Perjanjian perdagangan tidak menggadaikan kedaulatan negara kita. Tolong jelaskan. Rakyat ingin tahu. Rakyat ingin mendengar. Dengan hujah-hujah, fakta-fakta dan strategi negara kita. Bagaimana kita untuk melepaskan negara kita dari cengkaman ikatan perjanjian perdagangan yang mampu sampai kepada nilai keberhutangan satu trilion dalam tempoh dua hari. Bayangkan daripada Perdana Menteri yang pertama sampai kepada Perdana Menteri yang ke-9. Selama 67 tahun, tak sampai 1 trilion hutang negara. Tetapi zaman Datuk Syed Anwar Ibrahim, hanya dua hari terang datang, tambah lagi akan berlaku hutang negara kita 1 trilion lagi. Sedangkan negara kita negara yang kecil, hutang kita besar. Tidakkan ini dinamakan negara kita telah pun tergadai kedaulatan ini. Namun, saya menyeru kepada Perdana Menteri, tolonglah menjelaskan kepada rakyat dengan fakta, dengan jelas, dengan strategi, dengan perancangan bagaimana negara kita ini tidak diheret oleh belenggu hutang yang besar. Akhirnya, kita akan menjadi negara yang kembali miskin. Kuasa Barat ini, macam-macam strategi dia. Kuasa Barat ini, dia boleh gunakan kuasa hutang untuk memastikan negara yang sedang membangun akan menjadi miskin dia boleh buat dengan hutang kita tak maulah negara kita yang sedang membangun ini akan jatuh menjadi negara miskin, negara yang kalah tangan, negara yang bergantung bulat pada barat. Sehingga kan nadir bumi negara kita bukan lagi milik kita sudah. Ini yang kita bimbang. Kita beli kapal terbang 60 buah Boeing... Apakah negara kita yang 34 juta rakyat yang luah dia tidak berapa besar ini sangat memerlukan kepada 60 buah Boeing yang bernilai hampir 80 bilion. Apakah munasabah? Inilah saya katakan tanggungjawab Perdana bukan mudah. Dan jangan gadaikan negara negara kita ini dengan nilai keberhutangan 1 trilion ringgit hanya sekadar untuk membina persepsi diri kita sebagai pemimpin bertaraf dunia. Berkaitan dengan kedatangan Trump ke negara kita. Tetapi pada kali ini saya ingin berkongsi dengan Tuan Tuan bagaimana pandangan agamawan dalam mengulas tentang kehadiran Trump di negara kita. Pembincangan agamawan ini memang terlalu mendalam bersentuh tentang makasih syarak. Ada yang bercakap tentang makasih asliyah, Ada yang bercakap tentang maqasid tabaiyah. Saya yakin dan saya percaya ramai di luar sana tak faham apa dia maqasid asliyah, apa dia maqasid tabaiyah. Jadi rakyat tidak terpimpin sudut berfikir, sudut memahami bagaimana agama dan syarak memandang keadaan ataupun suasana Trump datang ke negara kita. Kerana agamawan membincang terlalu ilmiah, maqasid asliyah, maqasid tabaiyah. Akhirnya masyarakat tak faham dan perbincangan agamawan ini di dibuang oleh rakyat dalam tong sampah. Tidak ada makna. Tetapi saya ingin membawa satu pandangan lain. Bagi saya, agamawan boleh memimpin, memandu cara rakyat berfikir dan menilai isu yang berlaku di negara kita. Khususnya dalam isu Trump datang ke negara kita ini. Saya melihat sepatutnya agamawan berbincang tentang perkara mudarat, bahaya Trump dijemput datang dengan Trump tidak dijemput datang. Bukan kita bincang Trump Islam dah datang. Tetapi kita perlu berbincang perkara ini dari neraca ke ilmuan kita, ke akademikan kita, iaitu menilai dua perkara. Apa kesan, apa mudarat jemput Trump datang dengan apa kesan, apa mudarat dengan tidak menjemput Trump datang. Saya rasa ini lebih terpimpin gaya fikir masyarakat kerana antara dua keadaan yang dibentangkan, yang dibincangkan oleh para agamawan. Saya melihat kita ada 14 orang mufti satu negeri ada seorang mufti ada 14 orang mufti maknanya Perdana Menteri kita Datuk Sri Anwar Ibrahim sebelum lagi jemput Trump datang di sekeliling Perdana Menteri ada 14 orang mufti yang hebat-hebat bukan itu sahaja kalau kita lihat gambar-gambar yang terpapar bahawa Datuk Syed Anwar Ibrahim ini orang yang sangat mesra dengan para ulama ulama-ulama bukan ulama yang rendah-rendah ulama yang didampingi oleh Perdana Menteri kita ulama bertaraf antarabangsa para habaib sehinggakan saya pernah melihat Perdana Menteri kita Datuk Syed Anwar Ibrahim hadir dalam satu majlis habaib dia ni dihadiahkan kain selendang yang sangat mahal seorang habib menghadiahkan kain selendang kepada Perdana Menteri kita. Bermakna sepatutnya para agamawan menasihati kita punya Perdana Menteri. Takkanlah 14 orang mufti ini tak boleh kita seorang daripada mereka untuk kita mendapatkan pandangan. Bagaimana pandangan saya sebagai Perdana Menteri hendak menjemput Trump datang ke negara kita. Apa mudaratnya? Apa pandangan syarak? Ataupun angkat handphone, tanyalah ulama-ulama yang bertaraf dunia ini. Sebab ulama-ulama bertaraf dunia ini adalah ulama-ulama yang yang mampu dihubungi mudah-mudah oleh Perdana Menteri kita. Habaib ramai. Jadi bermakna sepatutnya kita mengupas mengapa Perdana Menteri tidak menghubungi bertanya pandangan ulama, bertanya pandangan mufti tentang hasrat hatinya untuk memanggil Trump datang ke negara kita. Sedangkan Trump itu wajahnya, wataknya bukan wajah kedamaian, bukan watak kesenangan yang mengiktiraf negara orang. Dia watak menjajah, watak menguasai, watak untuk menundukkan dunia di bawah telunjuknya itu watak Trump tanyalah ulama-ulama tanyalah mufti sebelum dijemput Trump datang ini sepatutnya kita ajar kepada rakyat kita supaya nampak tentang kesilapan yang dilakukan oleh Perdana Menteri kita dalam menjemput Trump datang kerana mengabaikan pandangan ulama dalam mendapatkan pandangan bagaimana seorang Perdana Menteri Malaysia hendak menjemput Trump yang wajahnya wajah penjajah wajahnya wajah menguasai harta orang wajahnya wajah menundukkan dunia di bawah telunjuknya ini sepatutnya baru-baru ni saya lihat baguslah ada seorang YB Hasan Karim melenting dalam parlimen pada persidangan parlimen 28 Oktober baru-baru ni sekurangnya baguslah dia melontarkan tetapi saya ada pandangan kepada YB Hasan Karim walaupun dia melontarkan pandangan dalam parlimen setelah datangnya Trump setelah negara kita terikat dengan satu trilion ringgit Malaysia dalam perjanjian perdagangan suara yang dikemukakan oleh YB Hasan Karim itu sekadar untuk melontarkan pandangan sahaja bukan mampu untuk menyelesaikan masalah sebab negara kita telah pun diikat dalam perjanjian perdagangan yang bernilai 1 Trilion ringgit Malaysia. Tuan-tuan sekalian, kalau kita lihat bagus juga Sang Karim berbanding Presiden AMNO yang senyap tak berbunyi apa-apa. Tapi saya nak mengatakan, kalau kita nak melihat seekor ayam jantan, bagus tak bagusnya kokokkan ayam jantan itu. Sebaik-baik, sebagus-bagus kokokkan ayam jantan itu ialah kokokkan sebelum waktu subuh. Kerana kokokkan ayam sebelum waktu subuh dia mampu menggerakkan menyedarkan manusia yang lena. Tetapi kalau ayam jantan itu berkokok pada jam 10 pagi. Subuh dah habis dah baru berkokok. Ini bagi saya kokokkan ini kokokkan yang tidak berguna lagi. Hanya sekadar kokokkan untuk menunjukkan dia inginkan ayam betina sahaja. Jadi kokokkan ayam jantan di waktu jam 10 pagi itu hanya kokokkan menggatal untuk memikat ayam betina rapat dengan dia. Jadi beza antara kokokkan jam sebelum subuh yang mampu menggagarkan menyedarkan manusia dengan kokokkan ayam jantan 10 pagi hanya sekadar kokokkan menggatal sahaja. Itulah pandangan berjasa kepada isu yang berlaku berkaitan Trump datang ke negara kita. Kita mesti melihat sepatutnya isu itu perlu dihuraikan dari kaca atau hujah-hujah syarat tentang sebelum Trump datang untuk kita menimbang apa mudarat kalau tak jumpa Trump. Apa mudarat sekiranya kalau jumpa Trump. Ini sebenarnya perlu dibimbing cara rakyat berfikir.